Assalamualaikum dan salam sejahtera Pasukan Perang Cyber Perikatan Nasional perlu menganjur satu seminar Mungkin selama dua hari pada Sabtu dan Ahad Dan uh, koordinat Dan membincang strategi supaya naratif yang mereka guna ni selaras Jangan naratif ni bercampur. Orang ni kata ni, orang tu kata tu, jadi akan mengelirukan, akan confusekan a uh, pengundi ataupun rakyat Malaysia. Uh, kita kena tahu apa sasaran kita, our target. <coughs> Dan kita kena serang target. Dan kalau timbul isu-isu lain, kita setakat ni uh, uh, jangan kuatir tentang isu tu, jangan sentuh Uh, sebab banyak isu akan ditimbulkan oleh kerajaan untuk nak distract, untuk nak uh, mengalih pandangan, perang uh, apa, pasukan perang cyber ataupun pengundi, dan uh, untuk mengelirukan semua orang. Akhirnya kita tidak fokus dan kita tidak tumpu kepada isu yang penting untuk nak menang. enam pilihan raya negeri akan datang. That's the Uh, apa ada target nak menang enam pilihan raya negeri akan datang jadi kita kena faham dan mengetahui profil pengundi pengundi di negeri-negeri tersebut dan fokus kepada isu yang penting bagi mereka bukan isu yang penting bagi kita bagi mereka dan isu ni jangan kita kelirukan dengan negeri-negeri lain Misalan Johor ke Sabah ke Sarawak Sebab tidak ada uh, pilihan raya negeri uh, di di negeri-negeri tu Yang ada ialah uh, tiga negeri uh, pantai barat Tiga negeri pantai timur Di uh, utara Malaysia Selangor uh, Negeri Sembilan uh, <coughs> Penang Kedah dan uh, Terengganu dan Kelantan Not in the East Coast uh, Not in East Malaysia In West Malaysia And tidak termasuk uh, negeri macam Pahang, Johor, Melaka You know Dan negeri-negeri uh, ni -negeri tidak payah kita tumpu So what are the issues for these six uh, states Enam negeri tersebut Itu yang penting dan jangan uh, kita punya suara ni kita punya naratif atau message kita ni kena sama kena konsisten jangan belah ni orang ni kata macam ni belah sana orang kata lain jadi contradicting and akan confuse pengundi target kita iaitu pengundi dalam 6 negeri yang akan menghadapi pilihan raya tidak lama lagi dan banyak ni senang sangat dijawab sebab propaganda mereka, naratif mereka, pihak kerajaan ini lemah. Misalnya malam tadi, pengarah komunikasi UMNO. Dia kata 10 orang ni pemimpin UMNO yang akan tinggalkan UMNO dan menyertai perikatan adalah pengkhianat. Traitors. So diorang ni bukan perwira. Dia orang ni ha boleh dikatakan uh, the traitors who are abandoning the party. Tapi 2 juta orang setelah tinggal AMNO dalam beberapa tahun kebelakangan ni dan semenjak ni pilihan raya tahun lepas ramai lagi orang telah keluar selepas mereka dimain. Ha, ten, uh, oleh Presiden AMNO yang mula-mula diklaim ha, no anu ano ano di AP no bersatu akhirnya dia merangkak pergi ke Pakatan Harapan dan uh, Anwar Ibrahim dan didapati deal ni ha, dia punya per persetujuan telah dibuat setahun dulu bukanlah maknanya benda ni dibuat selepas pilihan raya jauh sebelum pilihan raya setahun sebelum tu jadi ramai orang AMNO rasa mereka ni tertipu dan uh, mereka tinggalkan AMNO. So untuk mereka ni yang 10 yang dikatakan uh, top leaders yang akan tinggal kan uh, tinggalkan AMNO juga uh, you know dia orang kata ini traitor ataupun pengkhianat. Tapi uh, uh, dia sendiri tu ha uh, uh, pengarah komunikasi AMNO sendiri dia pun telah tinggalkan AMNO dan dia telah masuk PKR dan apabila dia bergaduh dengan ketua pemuda PKR tentang duit sebab dia tuduh uh, uh, ke, ke, ketua pemuda PKR ni sapu duit parti dan tak membantu ahli-ahli uh, pemuda dengan uh, kewangan uh, dia tinggalkan uh, PKR dan uh, dia masuk AMNO dan kita tahu beberapa pemimpin PKR kesemuanya 12 12 uh, pemimpin dari pemuda PKR telah tinggalkan uh, PKR masuk AMNO dan terima 2 juta seorang cash termasuk ni ketua apa apa pengarah komunikasi AMNO yang sekarang ni dan beberapa lagi macam Anafian dan ramai mereka semua telah tinggal PKR masuk AMNO dan Najib telah beri 2 juta seorang untuk nak masuk AMNO. So benda ni kita boleh bangkit, kita boleh jawab yang dia kata 10 orang ni pengkhianat dan dia sendiri apa beza dia keluar amno masuk PKR lepas tu bila terima 2 juta dia cross over masuk balik amno dan dia keluar PKR ni sebab bergaduh tentang duit sebab dia tuduh ha, ketua pemuda PKR ni terima duit tapi guna duit untuk buat rumah kat Shah Alam dan tidak uh, share tidak bagi-bagi dengan pemimpin uh, pemuda so banyak isu kita boleh jawab tahu tapi this is not coordinated tidak ada seorang yang boleh katakan uh, command center kalau ada command center tu dia kumpul semua isu-isu ini dan distribute eda kepada pasukan cyber untuk jawab balik dan jawapan kita ni lebih teruk sebab dia buat tuduhan macam tu kita boleh tuduh dengan bukti so ini yang penting satu coordinated team lah satu uh, cyber cyber warfare team perikatan uh, menjelang 6 uh, pilihan raya negeri ni kena more coordinated more organized and uh, narrative tu kena ada satu command center yang mengeluarkan naratif untuk menjawab sebab senang sangat kita jawab dia punya strategi sekarang strategi kerajaan ataupun uh, Barisan Nasional dan Pakatan Harapan ialah mengguna islamofobia terhadap uh, uh, dalam serangan terhadap perikatan nasional islamofobia ni very efektif di merata dunia mereka guna islamofobia untuk menyerang negara-negara Islam dan uh, di Malaysia juga uh, kerajaan mengguna islamofobia untuk menyerang uh, perikatan nasional tapi cara dia buat ni banyak-banyak uh, caralah mereka tak nak tunjuk yang mereka ni anti Islam ataupun bermusuh dengan Islam mereka buat secara halus sebab Jarum halus lebih baik dari jarum kasar. And uh, satu contoh misalan. Mereka tarik balik, uh, ni appeal lah. Uh, mereka tarik balik rayuan terhadap uh, kes uh, kalimah Allah. Sebab apa buat sekarang? Sebab apa tak buat selepas uh, enam pilihan raya negeri? Ataupun tinggal je tak payah tarik balik biar mahkamah buat keputusan. Let it be a court decision, not government decision. Jadi kes ni uh, akan dibicara a uh, kes yang uh, kerajaan kalah. Actually the government lost the case. Mahkamah uh, telah membuat keputusan bahawa sesnya uh, tidak salah orang Kristian menggunakan kalimah Allah di dalam uh, kitab Injil atau Bible bahasa Malaysia. It's not wrong, it's not a crime. Kalau ikut perlembagaan, kalau ikut undang-undang it's okay. So mahkamah telah buat uh, keputusan in favor of eh uh, uh, ni <coughs> Jail Island and uh, uh, apa kerajaan nak rayu. Ha nak buat rayuan atas keputusan. You tak payah buat apa. Leave it alone. Biar mahkamah review, biar ya, biar mahkamah bersidang uh, mendengar rayuan ini dan mahkamah rasa mahkamah yang yang sebelum ni betul dalam keputusan iaitu tidak salah mereka guna kalimah Allah and uh, so benda ni becomes a court decision. So kalau dah court, uh, court rayuan ni kalau dah buat keputusan, biarlah what to do is a legal issue sekarang ni. Tapi uh, kerajaan tarik balik rayuan. For, for no reason. Why? Dia kata sebab mungkin uh, no point lah kalau kita teruskan dengan rayuan ni, kita akan kalah. So tak apa, biarlah kalah-kalah lah. Let the court yang declare, yang kita kalah. Sebab apa kita pula declare, kita kalah. So kita tarik balik rayuan tu supaya uh, tak buang masa. No Justice is justice. You tak boleh kata justice ni dibuang masa. So kita kena teruskan sebab benda ni sudah berjalan. Kita kita telah pun menghadapi satu uh, satu perbicaraan dan kita kalah. Sekarang kita rayu uh, keputusan mahkamah. Let the court decide. Sebab apa kita tarik balik? Bila kita tarik balik rayuan tu, ini akan menyebabkan ramai orang PAS, orang bersatu dan orang-orang Melayu lainlah termasuk orang orang Melayu amno sekalipun mereka akan uh, bangun mereka akan protes mereka akan bising. Jadi kerajaan kata ha kau tengoklah orang Perikatan ni, tengok orang PAS, tengok orang Bersatu. Ha mereka ni fanatik, mereka ni uh, ekstremis. Mereka ni Taliban. Perangai macam Taliban, sikap macam Taliban. So Orang bukan Melayu termasuk orang Melayu liberal mereka akan takut takut dengan perikatan takut dengan PAS takut dengan Bersatu sebab PAS dengan Bersatu ni pengangai Taliban otak macam ekstremis so itu satu umpan yang kerajaan telah tu dan kita tersilap kita pergi makan umpan tu so sekarang ni nampaknya pihak kerajaan mempertahankan hak asasi civil liberties the democratic right of the non-muslims perikatan pula uh, uh, nak menghalang orang bukan islam orang kristian dari mengamalkan hak asasi mereka democratic right mereka civil liberties mereka jadi nampak kerajaan ni baik perikatan ni tak baik Perikatan ni nak cuba uh, ni tukar Malaysia menjadi macam Afghanistan. So this is the perception that's created. So secara tak langsung dengan kerajaan menarik balik rayuan terhadap kalimah Allah, mereka menyebabkan ini menyebabkan orang Melayu, orang Islam terutama sekali yang di dalam perikatan ni uh, menunjukkan uh, sikap bahawasanya they are intolerant. Perikatan people ini tidak, uh, uh, maknanya uh, are not tolerant towards the rights, uh, hak orang bukan Islam. So, orang bukan Islam tengok perikatan ini sebagai satu uh, kumpulan, satu parti yang sangat-sangat bahaya. Kalau perikatan memerintah, habis orang bukan Islam. Orang bukan Islam tidak akan lagi ada hak di dalam Malaysia. So, this is the political strategy mereka main, terutama sekali di negeri-negeri, misalnya, okey Terengganu, Kelantan, uh, tidak begitu kritikal, this issue Islamophobia. Kedah, yes, sikit sebanyak, sebab ramai juga pengundi bukan Islam. Tapi terutama sekali di negeri-negeri, uh, misalnya, macam Pulau Pinang, uh, Selangor dan Negeri Sembilan on the west coast, Uh, di mana kom uh, the composition non-Muslim voters ni tinggi, so this is satu cara untuk mengurangkan sokongan bukan Melayu, bukan Islam terhadap uh, Perikatan Nasional. And uh, kita membantu, maknanya Perikatan membantu Kerajaan untuk memburukkan image. Uh, whereas this issue ni uh, tidak menguntungkan kita selain daripada kita nak menunjukkan protes. Okey, kita tunjukkan protes. Kita kita maknanya bangun, aa, apa kita bangkit dan kita buat demonstrasi dan sebagainya. Adakah orang Islam aa, akan lebih sokong kita? Yang sokong kita, sokong kita, yang tak sokong memang tak sokong. So sekarang ni, adakah orang Melayu boleh memerintah tanpa sokongan dan undi dari orang bukan Melayu? Sudah tentu tak boleh. And this is what they want to do. They want to make sure jangan orang bukan Islam juga sokong Perikatan Nasional. So itu satu benda yang perlu dibincang dan koordinat dan ini kena menjadi satu strategi tentang cara mana kita nak menang pilihan raya negeri atau cara mana kita nak menentukan kita tidak hilang sokongan di dalam enam negeri yang akan menghadapi pilihan raya tidak lama lagi. And this is very important sebab kerajaan banyak mereka akan letak umpan dan apabila kita makan umpan tu kita terperangkap dan mereka boleh uh, turn around and say ah ini dia they are very dangerous they are taliban they are extremists they are not tolerant towards non muslim satu lagi yang patut kita buat ah uh, dia orang kata ni life under pas is terrible Organise pemimpin-pemimpin China, maybe persatuan. bahasa uh, ni masyarakat China ni dia dia ada banyak tahu persatuan macam-macam persatuan mereka ada persatuan ni, persatuan tu uh, dan uh, even di tengah Kelantan pun walaupun uh, population China tidak begitu tinggi, dia ada macam-macam Sawmillers Association, Logger's Association uh, dan uh, dari katalah uh, pantai barat uh, Selangor, Pulau Pinang, Perak pun misalnya Bawa uh, ini pemimpin-pemimpin persatuan ni uh, buat satu rombongan, buat satu uh, visit uh, kepada Terengganu dan Kelantan dan biar mereka tengok sendiri live in Terengganu, live in Kelantan underpass Bagaimana orang Cina di Tengganu, orang Cina di Kelantan, bagaimana mereka di bawah kerajaan PAS? Adakah mereka menghadapi uh, diskriminasi? Adakah mereka menghadapi kezaliman di bawah kerajaan PAS? What is life like under PAS for a non-Muslim? Seorang so, bukan Islam uh, yang duduk, bekerja, menyaga ataupun bersara di negara yang diperintah oleh PAS? Ada ke teruk macam dia kata oh macam Afghanistan sebab bila kita dok cerita dengan pengundi-pengundi Cina misalnya di Pinang lah kata Pulau Pinang kita cakap tentang PAS uh, majoriti mereka oi potong tangan potong tangan sikit-sikit potong tangan can you accept PAS oh potong tangan so bagi dia PAS equals potong tangan that's it The equation. The equation is pass is potong tangan. Tak ada. Ramai mana China kena potong tangan dalam okey, pass memerintah tahun 90 di uh, <coughs> di Kelantan. Uh, Terengganu kuranglah ya. Dia tahu uh, mula-mula tahun 99 lepas tu kalah, lepas tu kemudian menang balik. Tapi uh, you know non-stop pass memerintah dari tahun 90 sampai sekarang. So 33 tahun. Pas memerintah dekat Kelantan Ramai mana yang uh, orang Cina Kelantan ni menghadapi diskriminasi Adakah mereka rasa takut That you know their life is in danger Their safety in danger So pergi jumpa Cina-Cina di situ Organize a trip the, the association leaders Ataupun pemimpin-pemimpin uh, Cina ni trade, uh, The trade association dan sebagainya bawa mereka pergi Terengganu Kelantan berjumpa dengan organise meeting di antara ha, mungkin dinner ke and then uh, biar China West Coast ni berjumpa dengan China East Coast and discuss how is life like di sana and boleh benda ni pun boleh buat sebagai documentary satu video documentary di mana statement-statement atau perbualan Ha, de, uh, dengan uh, Cina-Cina dari uh, Terengganu dan Kelantan ni recorded into a documentary and let them tell you for themselves are they very unhappy? Adakah mereka ni menghadapi diskriminasi? And is uh, uh, pemerintahan PAS Terengganu kelantan ni hanya tentang potong tangan? In fact, there's no such law of potong tangan and uh, uh, I know undang-undang potong tangan tidak boleh dilaksanakan kecuali sekiranya parlimen uh, uh, menukar undang-undang tersebut and uh, you know you need parliament to pass this law sebelum boleh menjadi law and it cannot be state law potong tangan ni tak boleh undang-undang negeri tau dia kena undang-undang federal is under criminal punya law not under state law so there's a lot of things persepsi ya orang bukan Islam, China dan sebagainya yang salah persepsi kerana kita punya naratif ni, cara kita menyampaikan maklumat ni tidak efektif. So, we need to be more organized and uh, satu usaha kena buat to coordinate this, to uh, maknanya supaya the team works as a team. Sekarang ni the team is not the team. Imagine 11 ...football players turun ke padang. Masing-masing buat hal masing-masing. Dia tidak main sebagai satu pasukan. Sampai bila nak boleh menang ha, pertandingan bola? Bila orang ni tendang bola ke sini... ...orang tu tendang bola ke situ. Ha, goalkeeper pula. Ha, bila bol bola mari ke itu... ...dia pula duduk buat benda lain. Dia tak jaga, Ah, so tak boleh. A team has to be focused, has to be coordinated... ...and has to be trained... ...in the proper manner. So sekarang ni, I think... ...kita ada ramai actually. Uh, TikTokers. Uh, you know, Facebookers. Youtubers. Banyak. Saya sendiri pun, saya TikTok ada, Facebook ada. Uh, Twitter pun ada, in fact. So, uh, tapi saya tengok narrative tak konsisten. Narrative ni banyak bercanggah. Ah, uh, you know, orang ni macam ni, orang tu macam tu. And kita kena tahu apa yang kita nak respond. Dan benda yang kita respond tu setakat ni lah untuk 2-3 bulan ni. Isu-isu yang akan menjamin, yang akan membantu perikatan menang 6 pilihan raya negeri. Isu-isu lain can hold on. Uh, isu misalnya macam kalimah Allah. What are we going to gain? Okay, kalau kita bangun, kita menentang tindakan kerajaan, keputusan kerajaan untuk tarik balik rayuan, banyak mana undi kita boleh menang? Adakah itu menguntungkan kita? Kalau benda tu penting dari segi, uh, ialah dari segi ugama, uh, kita ni jangan masuk campur. Biar ulama' pergi discuss, okay, kita ada sekarang, uh, jakim. Jakim sekarang ni uh, bukan saja diberi budgets, haa, uh, 1.5 bilion satu bajet yang sangat sangat besar. Ha? Uh, on top of that, selain dari 1.5 bilion lima Anwar Ibrahim telah umum, uh, Jakim akan dia beri lebih banyak kuasa lagi dari sekarang. They akan dia beri lebih banyak kuasa lagi dari sekarang. budget, big power So Jakim will be in charge So biarlah pemimpin-pemimpin uh, ugama, ya ulama dan sebagainya biarlah mereka pergi berdialog dengan JAKIM uh, minta adakan mesyuarat dengan JAKIM dan pergi bincang isu ni sebab isu ni mengikut diorang orang yang menentang tindakan kerajaan keputusan kerajaan mengikut diorang, orang ini melibatkan akidah kalau melibatkan akidah dan suruh ulama mufti-mufti misalan pergi berjumpa dengan JAKIM berdialog dengan Jakim, discuss isu ini dan cara mana nak mengatasi isu ini supaya boleh pelihara akidah orang Islam, jangan beri jangan beri orang Islam ni sesat. Dan kita fokus on nak menang pilihan raya. Bukan nak bukan nak menentukan orang Islam tidak akan murtad ataupun kita nak Menyelamatkan akidah orang Islam. Itu bukan kerja kita. Kerja kita must be very specific. Win the election. And apa kita cakap, apa kita buat, kena ha, matlamat dia untuk menang pilihan raya. Dan kita, walaupun kita mengakui, ada juga ha, tanggungjawab kita terhadap Islam, terhadap agama, kita biarlah pakar agama pergi menyelesaikan dengan pihak berkuasa yang in charge of agama seperti JAKIM after all duli yang mahamulia sultan-sultan telah pun keluar ha, titah bahawasanya mereka nak perkara ini diselesai ini titah sultan dan sultan ialah ketua agama so can we leave uh, the ulama the mufti the sultan sultan Ha, untuk duduk bersama ha, institusi misalan seperti JAKIM untuk selesaikan and biar kita ni fokus kita ni ialah menentukan enam negeri yang akan menghadapi pilihan raya akan jatuh ke tangan perikatan nasional. Assalamualaikum. Salam sejahtera.